Sekarang ni kita akan buat review sikit pasal aeroponik toner kaedah semayang keratan menggunakan sistem aeroponik. Okey, macam ni kita boleh tengok percambahan akak yang sangat agresif, sistem yang sangat ringkas serta menjimatkan kos. Kebanyakan daripada umur keratan 2 minggu. Umur keratan ni kita kerat dalam masa 2 minggu. Usia 2 minggu. Kalau ikut sini cik kan. Cik tu. Kita try cabut satu. Betul boleh cabut ni? Boleh. Mana boleh cabut lah? Cabut. Bagi nampak mudah sikit. Ni dah ni. Ni kita boleh tengok jambahan akak dia. Nampak tersyiri akak dah keluar. Lepas tu dia punya pucuk. Sini kita boleh masuk dalam media. Oh, tenang. Bos itu dah bos itu 40. Kalau ikut bahan yang kita guna pun bahan yang menjimatkan kos, macam sini kita pakai lepa bos. Kita pun tak payah. Lepas tu kita boleh lah tambah sikit apa perlite. Tu je lah. Terang, terang banyak-banyak, tak boleh. Yang ni buat apa ni? Yang ni kebanyakannya kita ambil variety daripada Ukraine. Yang kita cuba untuk apa? Kita cuba untuk buat pembuahan dekat dekat kita punya bakal ladang yang kita akan cuba usahakan. Kemudian daripada kebanyakan variety yang kita bawa masuk sini yang dah membuahkan hasil masak serta breed yang sama dengan kualiti antarabangsa yang kita dapat lihat dekat kebun kita, tempat semayang sementara kita, variety Veles tu dia seedless, warna merah pink sikit dan dia punya breed tahap kemanisan dia dah capai 19 hingga 21. Tu je lah. Apa-apa pun boleh follow kita dekat page DK Garden untuk feedback kita punya projek. Sekian, terima kasih.